Roger, ingin menyampaikan berita. Ni rakan, boleh standby ba? Tadi dapat 559 tapi kacau ah. Dah beli V44. Tadi dapat sekejap. Abang Black, boleh copy audio Abang Black? Ada dubbing audio Abang Black ba? Okey. Baca je. Okey, berita yang hendak disampaikan. Anda dah standby ni rakan apa? Status. Okey, status maklumat biasa. Jumlah perkataan 24. Nombor berita 64. QSL? Abang, yang sebelah sini dapat tak? Jumlah perkataan 24. Nombor berita 64. Oh, ya? Roger. Masalahnya dari sana dapat tak audio daripada berita banjir kilat di Kampung Sentosa. Ni koma. Ha? Ah, koma. Cepat saya tanya. Sentosa, koma, sahabat, koma, akrab. Mana tadi ah yang cantik dia? Banjir kilat di Kampung Sentosa, koma, sahabat, koma, akrab dan fadilat. Mana lagi? Banjir kilat di Kampung Sentosa, koma, sahabat, koma, akrab dan apa lagi beri undang balik yang ujung tu beri apa? Fadilat apa? Mana aku tak? QSL Fadilat. Mana? Oh ni. Ha? Bukan. Ni apa ni? Ni. Mana? Ni. Fadilat. Titik kan? Titik. Koma, sahabat, koma, akrab dan Fadilat. Okey, tak ada titik, baca terus. Okey, berita seterusnya, paras 1.4-1.6 meter, titik. Pada paras. Ha? Pada paras. Dash. Pada paras. Ulang, pada paras 1.4-1.6 meter, titik. QSL, keadaan semasa merbahaya, titik. Keadaan semasa berbahaya, titik. Teruskan. Berita lanjut disalurkan melalui channel 3 kurungan, titik. Dalam kurungan. 3 dalam kurungan. Kita ulang. Audio terputus. Keadaan semasa. Keadaan semasa merbahaya, titik, berita lanjut disalur melalui channel menerusi 3 dalam kurungan, titik. Panjang sangat baca tu. Dia boleh baca. Menerusi sebenarnya. Menerusi channel kurungan 3, titik. Channel 3 dalam kurung. Betul. QSL, berita tamat, titik. Mana yang tadi? Ni belakang. Berita tamat, titik. Lain-lain ada apa lagi? Minta diulang. Minta diulang ni rakan apa? Tak, cakap dengan dia cakap dah. Belum nanti dia ada ulang. Banjir kilat di Kampung Sentosa. Ni. Pada paras. Betul lah boleh awak. QSL. Lanjut berita awak.
3 dalam kurung titik, berita tamat titik. QSL, QSL ni stesen apa? Kita relay. Okey, untuk relay informasi anda, berita disampaikan oleh 9-4 Hotel Kilo, dirilaykan oleh 9-4 Charlie Kilo 5. Okey, sir? Audio terputus, audio terputus. Okey, berita disampaikan oleh 9-4 Hotel Kilo, dirilaykan oleh 9-4 Charlie Kilo 5. Okey, sir? Okey, berita disampaikan oleh 9-4 Hotel Kilo, dirilaykan oleh 9-4 Charlie Kilo 5. Okey, sir? Okey, Roger. Tak ada apa-apa. 9-2 Romeo Papa November. Dari saya 9-4 Papa Sierra Tango. Over. Okey, Roger. 9 Whiskey number 2. OCN. Over. Dari tadi panggil apa-apa ni? Raja-raja ni 15. Okey, 9-2 Romeo Papa November. Dari saya 9-4 Papa Sierra Tango. Okey, 73. Jumpa dan jumpa lagi. Bye-bye.